Usulan saya yang keempat tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam satu sejiwa. Tan Sri Yang Tua, Yang Umat Ibu Barat. Sebelum itu, Tan Sri izinkan saya mengucapkan selamat datang kepada kumpulan Empower ECR dan juga pemimpin cawangan Kampung Bongkok, Maran, Pahang. Terima kasih Tan Sri Yang Tua, terima kasih Yang Umat Ibu Barat. Yang Amat Tuan Sri Yang Tua, jawapan yang akan saya berikan ini sedikit sebanyak boleh memberi jawapan pada beberapa soalan daripada Yang Amat yang lain termasuk Selayang pada 21 November 2016. Tuan Sri Yang Tua, daripada tahun 2011 hingga Oktober 2016, jumlah pekerja di sektor pembinaan yang tercedera yang dilaporkan dan disiasat oleh JKKP Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan adalah seramai 594 orang, di mana pada tahun 2011 48 orang, 2012 110 orang, 2013 895 orang, 2014 98 orang, 2015 148 orang dan 2016 95 orang. Manakala jumlah pekerja di sektor pembinaan yang maut yang dilaporkan dan disiasat oleh Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Kementerian Sumber Manusia di 2011 hingga Oktober 2016 berjumlah 402 orang, di mana 2011 51 orang maut, 2012 67 orang, 2013 69 orang, 2014 72 orang, 2015 88 orang dan 2016 sehingga Oktober 55 orang. Bagi jumlah orang lain selain daripada pekerja, mana orang awam Tan Sri Yang Tua, yang maut dilaporkan dan disiasat oleh Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan tahun 2013 hingga 2016 adalah berjumlah 6 orang, di mana 2013 1 orang maut, 2014 1 orang dan 2016 hingga Oktober seramai 4 orang. Tan Sri Yang Tua, dari jumlah kemalangan pada tahun 2011 iaitu seramai 99 orang dan pada tahun 2015 seramai 236 orang, ianya menunjukkan peningkatan bilangan kemalangan. Namun pada tahun 2016, bilangan pekerja yang terlibat dalam kemalangan di tapak pembinaan didapati menurun seramai 86 orang berbanding pada tahun 2015. Tuan Sri Yang Pertua, di antara beberapa langkah yang diambil oleh Kementerian Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan bagi meningkatkan kesedaran dan juga mengurangkan tahap kemalangan di tapak bina, antaranya ialah pengstrukturan semula jabatan daripada tahun 2008 dengan menubuhkan seksyen khas iaitu seksyen tapak bina di setiap negeri. Yang kedua, melalui perusahaan JKKP, Ibu Pejabat pada tahun 2014, satu bahagian khas iaitu bahagian keselamatan tapak bina telah diwujudkan untuk mengawal selia, menyelaras aktiviti dan standard penguasaan dan promosi berkaitan keselamatan dan kesihatan pekerjaan di tapak kerja. Yang ketiga, mengadakan pelan penguatkuasaan tapak bina bermula tahun 2015 yang merangkumi perkara-perkara berikut: penambah bilangan aktiviti penguasaan di tapak bina, bilangan pemeriksaan di sektor pembinaan adalah sebanyak 7,329 pemeriksaan pada tahun 2013, melonjak kepada 9,822 pada tahun 2015. Yang berikutnya ialah tindakan punitif ke atas ketidakpatuhan perundangan keselamatan dan kesihatan pekerjaan di sektor pembinaan. JKKP telah mengeluarkan sebanyak 949 notis pada tahun 2013. Dan ini meningkat kepada 6,211 bilangan notis dikeluarkan kepada pelanggaran peraturan pada 2015. Selanjutnya, Tan Sri Yang Pertua, ialah pihak kementerian dan jabatan menubuhkan safety patrol unit dengan izin di setiap JKKP negeri bagi membuat pemantauan tahap pembinaan pada waktu siang maupun malam. Yang berikutnya, mengadakan operasi penguatkuasaan mengejut di tapak bina berdasarkan aduan orang ramai, menggubal dan menyemak semula, menambah baikkan perundangan berkaitan tapak bina seperti akta, peraturan dan garis panduan supaya kekal relevan dan sesuai dengan kehendak semasa, membuat meminda akta keselamatan dan kesihatan pekerjaan 1994 di antaranya meningkatkan penalti daripada RM50,000 pada RM500,000. Yang berikutnya, menambah baik senarai semak pemeriksaan tapak bina
untuk guna pegawai JKKP menjalankan penguatkuasaan, merancang dan menambah baik latihan kepada pegawai JKKP dan bahagian keselamatan dan kesihatan tapak bina, menjalinkan kerjasama dan koordinasi di antara organisasi agensi-agensi yang berkaitan tapak bina seperti Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB, Kementerian Kesihatan Malaysia dan pihak berkuasa tempatan. Mengadakan perbincangan dan dialog bersama persatuan industri pembinaan seperti Master Builders Association Malaysia dengan izin, meningkatkan usaha sama dengan pihak majikan dan pekerja melalui Majlis Negara bagi Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, dan juga menghadiri berbagai seminar dan konferensi di peringkat nasional dan antarabangsa. Terima kasih, Tuan Sri. Terima kasih, Tuan Sri. Saya nak tanya khususnya, kebanyakan kemalangan kepada pekerja-pekerja di negara ini adalah disebabkan kerana tidak ada safe system of work, di mana ramai di antara mereka tidak menggunakan helmet, tidak menggunakan glove atau menggunakan apparatus yang tidak sesuai. Dan apa yang menjadi masalah adalah kekurangan kawal selia oleh kementerian. Surprise checks tidak dibuat. Hanya bila ada laporan dan sebagainya, baru kementerian menurunkan pegawai untuk menyiasat perkara sedemikian. Dan kedua adalah mengenai kemalangan di tempat di mana mereka bekerja. Ada banyak kes di mana penyiasatan tidak dibuat. Difahamkan telah diambil alih oleh pihak polis, macam di mana membawa kabel car dan sebagainya. Bila kematian berlaku dan pihak polis menyiasat, tidak ada penyiasatan yang dibuat oleh kementerian. Kenapa ini berjadi? Dan adakah yang berhormat setuju bahawa pada waktu sekarang ada overlapping jurisdiction, di mana macam Kementerian Kerja Raya, local authority dan kementerian yang berhormat, yang ketiga-tiga pun membuat kerja yang sama, merangkumi ke perkara yang sama. Maka A ingat B ada buat, C ingat B ada buat, tiga-tiga pun tidak buat atau tidak mengambil tindakan tegas terhadap perkara ini. Adakah yang berhormat setuju dengan saya perlu ada seimbangkan ketiga-tiga perkara ini, kementerian, supaya there'll be a win-win position untuk pekerja dan orang ramai? Terima kasih. Terima kasih, betul. Terima kasih, Yang Amat, Ibu Barat. Saya satu je yang saya setuju, yang kemudian itu je. Di mana penyelarasan diadakan? Sebenarnya, Yang Amat, apa ni, Ibu Barat, Tan Sri, kita dah buat penyelarasan antara kementerian-kementerian. Sebab itulah kita adakan Majlis Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan di mana saya Sri sebagai pengusinya. Dan kita mengadakan mesyuarat setiap bulan untuk menyelaraskan kerja-kerja ini. Sebab itulah dakwaan yang sebahagian daripada yang sebutkan di atas ini tidak tepat sebenarnya. Sebab itu saya, kita terlibat dengan apa kerja-kerja penguatkuasaan ini, Tan Sri yang betul. Seperti saya maklumkan awal tadi, bagaimana notis kita keluarkan. Saya ambil contoh, Tan Sri yang betul. Pemerasan jentera, kita bukan saja melihat pada tapak banner. Jentera yang digunakan di tapak banner itu pun kita buat pemerasan. Pemerasan jentera berperkakuan kelayakan, perakuan kelayakan, kita buat apa ni, Tan Sri betul, 2016 ni 184,877 pemerasan kita buat. Penguasaan di tapak di tempat kerja 2016 26,595 pemerasan kita buat. Saya nak ucapkan terima kasih banyak juga kepada kementerian-kementerian lain, termasuk Kementerian Kerja Raya, Kementerian Kesihatan, Kementerian Keselamatan, apa ni yang lain-lain yang bersama dalam Majlis Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Kerana kita menjalankan kerja, saya rasa tidak ada overlapping. Sebab itulah saling melengkapi. Jadi saya kata dakwaan yang Umat sebutkan sebenarnya tidak tepat, Yang Umat. Sebab itulah saya nak sebutkan satu lagi, apa yang disebutkan soalan pertama Yang Umat tadi. Saya tidak nafikan mungkin ada pekerja kita, kadang-kadang dia take for granted, ambil mudah. Dia rasa oleh kerana pengalaman dia ada bekerja di tempat yang risikonya tinggi ini, jadi dia lalai kepada penggunaan peralatan ini. Tapi kita mengambil tindakan. Sebab itulah, sebarang pelakuan, sebarang kesilapan, sebarang kemalangan yang berlaku, kita tidak akan lepaskan. Jadi sebenarnya suka saya maklumkan kepada Yang Umat. Ya? Bagaimana tindakan yang telah pun kita buat kepada majikan-majikan yang telah melanggar peraturan ini. Umumnya saman, denda yang kita telah keluarkan. Ya? Saya boleh akan sebutkan sikit di sini, Yang Umat. Mana dia? Saya
apa ni beratus ribu berjuta pun saman telah pun kita kenakan kepada apa majikan-majikan yang telah melanggar peraturan ini. Umpamanya kita ambil tengok jumlah saman di sektor pembinaan bagi tahun 2016 sehingga kini yang kita ambil ya 1.381 juta. Ya telah pun. Maknanya kita tidak akan betul langsung. Kerana kemalangan menimpa pekerja kita ini adalah satu kerugian bukan saja kepada majikan tetapi kepada negara bahkan kepada pekerja itu sendiri. Seksyen 15 Akta Kementerian Kesihatan dan Keselamatan Pekerjaan perlu ditegaskan bahawa adalah menjadi tanggungjawab majikan untuk memastikan keselamatan dan kesihatan pekerjaan, pekerja-pekerja dan orang lain daripada bahaya yang diwujudkan. Sebab itulah kita menyadangkan berbagai-bagai aktiviti termasuklah kempen kesedaran dan temu bual ataupun ramah mesra bersama dengan majikan dan juga pekerja di sektor-sektor yang terlibat. Terima kasih Datuk Tan Sri yang itu. Kena bertangan. Terima kasih Tan Sri. Muhammad Menteri, sedarkah kementerian bahawa terdapat juga serikat-serikat apa ini pemaju maupun apa ini kontraktor-kontraktor pembinaan ini? Mereka menyuruh ataupun hide itu eksiden yang berlaku sebab mungkin mereka tidak mau didakwa sebab prosedur dia mereka tidak mengikuti prosedur. Jadi apa tindakan susulan yang dibuat oleh kerajaan ke arah untuk memastikan serikat-serikat ini akan terus patuh dengan prosedur yang sedia ada dan berapa kekerapan JKKP ini membuat audit terhadap apa ini di kawasan-kawasan terutama sekali yang berisiko tinggi ini. Sebab kita bimbang, memang benar bahawa kemalangan ini akan mengakibatkan kerugian bukan saja kepada keluarga yang individu yang terlibat tetapi juga kepada negara dan juga kepada syarikat itu sendiri. Jadi apa langkah-langkah yang diambil oleh kementerian untuk memastikan perkara begini tidak berlaku? Terima kasih. Terima kasih Tan Sri yang kedua, terima kasih kita bantu tangan. Sebenarnya seperti saya buatkan tadi bahawa kita membuat berbagai pemeriksaan jentera, tapak kerja apa ni pemeriksaan kepada pekerja-pekerja perusahaan kepada majikan termasuklah pengendali jentera-jentera ini sendiri. Sebab itulah kita tidak akan bertolak ansur. Tan Sri betul kembali pada soalan asal pada YB Kinabatangan. Memang kita akui bahawa terdapat sedikit perbezaan. Kita ada dua agensi dalam Majlis Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Yang pertama ialah JKKP, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Dan yang kedua ialah SOKSO. Peranan besar SOKSO ialah bagaimana membayar pampasan ataupun pada orang berinsurans ini apabila mereka ditimpa kemalangan. Sebagai contoh, sehingga September 2016, kemalangan yang dilaporkan oleh SOKSO ialah 50,314 kemalangan. Tetapi kalau kita tengok di JKKP, dia sikit rendah. Kerana ada syarikat yang tidak melaporkan kepada JKKP kerana apabila mereka melapor, mereka takut mereka akan disaman oleh kita. Kita tengah berusaha kinabatangan. InsyaAllah, kita akan sekurangkan sistem ini. Umpamanya kalau katalah masa kemalangan, majikan itu melaporkan kepada SOKSO dengan harapan kerana nak mendapatkan pampasan kepada pekerja, dalam masa yang selama, maklumat yang masuk SOKSO itu akan terus kepada JKKP dan kita akan ambil tindakan SOKSO. InsyaAllah. Tan Sri Yantua, terima kasih.